temenanse mukalme kian makan lalu nakian. Temenanse dengan tu umurai, kale, urtat ke gentet, situ na. Dan temenanse mangen lakukan mangen ngahal nak kerek, temenanse awat ay mukat tu kulan. Alut was tawa khadran. Kita dengin naya khadran tu puluan, mangi was tawa, mana nana. Dan itu ni pelbagai api komisi mampat keran tu benda pertubuhan wa. Ia sambandeng api patkan komisi mana api bala perutin deh istikharan nanti dengan api tawat komisi patkan mana ekomisi mana katitu keran. Ya kerana komisi rahsia patkri mungkin api bala perutuan ni siul me janata komisi ni vali inno kute family keran tu janata awak kituan ni ne. Eka kute. Ya le dah gitung katin vali dah gitung. Agama itu kita kini vali tu Muslim deh magengahan ni wah ahan deh. Ibu boleh magengahan ni. Tapi kerana kalau ada alam itu mana neta mempersoalnya hantu nak ada katanya ada meten itu kuter rata hantu lu sinista di langsung kat tu kalau mempunang kerana mempasal situ galeri lah mempakar itu tu lebaru apa ni hantu jadah baik jadah kiwa lagi atau lagi kita pindah jadah kita atau lagi kita. Wah singkong ini tamanu mana magulah kau nak tu macam ni.